yaitu ujian kelaparan. Hal ini banyak berlaku kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri dan juga para sahabat. Kelaparan, kebuluran, sesuatu yang lumrah berlaku di dalam peperangan. Para ulama sebut terdapat 3 keadaan yang mana lazimnya manusia itu akan mengalami kebuluran, kelaparan. Pertama, peperangan tadi. Nah, ini biasa. Nah, yang kedua, para ulama kata kebuluran juga berlaku ketika mana berlakunya musibah. Nah, berlaku banjir. Di pantai timur tiap tahun, hujung tahun mesti banjir. Nah, ini suatu lumrah. Bila berlakunya banjir, sudah tentu ada masalah, gangguan, makanan tak sampai. Nah, makanan kadang-kadang sampai, kena orang lain ambil. Ada juga kes-kes umpama itu. Nah, jadi ini yang dikatakan kebuluran yang berlaku akibat daripada musibah. Berlakunya kebakaran, orang yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kebakaran, maka sudah tentu bila dah hilang segala harta benda mereka akan mengalami disebut sebagai kelaparan itu sendiri. Itu yang kedua, tuan-tuan. Dan yang ketiga, para ulama kata kebuluran juga berlaku bila ketika mana seseorang itu berada di dalam keadaan musafir. Nah, orang musafir, tuan-tuan. Nah, kadang-kadang duit ada, tapi bila lalu kat jalan, lalu highway, tak ada tempat makan. Apa dia? Nah, jadi ceritanya orang musafir ini sering kali berhadapan dengan situasi seumpama ni. Kadang-kadang ada duit, pergi negara lain, tak boleh guna duit kita. Ringgit tak laku, tak ingat tukar dolar sebagai contoh. Maka berlakunya masalah dari sudut sumber makanan. Jadi ini 3 keadaan Nabi sebut, yang mana seringkali yang disebut oleh ulama, yang mana seringkali berlakunya musibah, kelaparan di kalangan masyarakat itu sendiri. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana dakwah baginda juga menghadapi situasi seumpama tadi. Kita lihat macam mana ketika mana pada awal Islam, golongan musyrikin Mekah dia boikot. Nah, dia boikot. Boikot ni makna dia menghentikan, memutuskan sebarang urus niaga dengan orang Islam. Natijahnya mereka orang Islam pada ketika itu berada dalam keadaan lapar. Tak ada makanan. Sumber makanan itu terputus. Bila terputus, maka mereka berada di dalam kelaparan. Sehingga kan disebut dalam kitab-kitab sirah mengatakan pada tahun tersebut digelar sebagai Amul Majah, tahun kelaparan. Nah, betapa periknya mereka-mereka yang berjuang pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan tidak adanya sumber makanan itu sendiri. Ini yang dikatakan sebagai boikot. Adapun yang dilancarkan akhir-akhir mutakhir ni, tuan-tuan, iaitu BMF, itu bukan boikot. Nah, itu kita mengutamakan produk Muslim. Itu bukan boikot. Boikot ni makna muqata'ah, kita menghentikan sebarang urus niaga. Yang BMF tu saya tengok dia lebih mengutamakan kita beli produk orang Islam, mengutamakan. Bila dah tidak ada produk orang Islam, tak ada, kita belilah produk yang bukan Islam. Nah, jadi bila dah ada Islam, ambil yang Islam. Nah, di samping dari sudut kehalalan yang terjamin, dalam masa yang sama, tuan-tuan, kita bantu ekonomi Islam. Nah, bila bantu ekonomi Islam akan bangun. Nah, bila orang Islam, tuan-tuan, bila dia maju dalam perniagaan, maka dia berkewajipan untuk bayar zakat. Nah, bila dia bayar zakat, hasil itu mengalir balik kepada orang Islam. Jadi circulation tu. Nah, ini yang dikatakan rantaian ekonomi Islam, yang mana orang atas bantu orang bawah. Kalau kita beri kepada non-Muslim sebagai contoh, sebagai contoh, bukanlah kita kata dia tu langsung tak beri sumbangan, mungkin bagi, tetapi bukan secara kewajipan, mungkin secara sukarela saja. Nah, berlakunya musibah, banjir, dihantarlah sikit, tapi kewajipan zakat tak terkena pada mereka. Nah, sebab itulah perlu kita membantu ekonomi orang Islam mengembalikan ekonomi
ekonomi Islam itu sendiri, kita tengok dasar DEB diperkenalkan oleh Tun Razak dulu pun tak dapat, sehingga ke hari ini tuan-tuan tak dapat memacu ekonomi Bumi Putera, tak dapat. Nah, jadi mudah-mudahan sikit cara kita buat ini tuan-tuan, walaupun kecil, kuat-kuat yang menyuntik semangat untuk kita mengembalikan ekonomi orang Islam itu sendiri. Sidang hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.